Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Penjawat awam diseru agar berani melakukan perubahan dengan memberi dan menyediakan perkhidmatan berasaskan keperluan individu secara maya atau lebih dikenali sebagai Internet of Things. Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Dato' Sri Muhammad Zabidi Zainal menjelaskan pada masa akan datang, perkhidmatan yang diberikan adalah mengikut kehendak pelanggan tanpa mengambil tempoh masa yang lama untuk diselesaikan. Dalam masa akan datang, kita tidak perlu lagi untuk pergi ke kedai untuk membeli baju secara pilihan-pilihan tertentu. Tetapi masa akan datang, Internet of Things ini, apabila kita beli satu barang itu, barang itu akan dia masuk. Dia personalize everything. Kalau saiz kita, baju kita, saiz M umpamanya. Tapi kalau kita beli Kadang-kadang M tu mungkin tak cukup kuat Tak cukup besar Ada saja yang kecil di sana Kecil di sini Tetapi internet of things ini Dia ambil kita punya ukuran Dan dia betulkan oleh yang demikian katanya, proses itu merupakan satu perubahan yang perlu dilakukan dalam menyediakan perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Justru beliau berharap agar penjawat awam melihat peranan kumpulan inovatif dan kreatif KIK bukan saja sebagai satu budaya kreativiti dan inovasi bahkan satu perkhidmatan terbaik kepada rakyat berasaskan keperluan individu seiring peredaran zaman dan teknologi. Tan Sri Datuk Sri Muhammad Zabidi berkata demikian semasa merasmikan Minggu Inovasi Peringkat Negeri Sarawak di Kuching. Terdahulu dalam ucapan aluan Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Datuk Ammar Muhammad Moshidi Abdul Ghani berkata Kerajaan Negeri melalui Jabatan Ketua Menteri telah merangka lapan bidang utama dengan satu daripadanya ialah inovasi dan kreativiti. Ia memberi fokus penglibatan seluruh penjawat awam untuk membudayakan inovasi dan kreativiti dalam sistem penyampaian perkhidmatan kepada pelanggan teks ucapan beliau dibaca oleh pengarah unit pemodenan perkhidmatan negeri Jabatan Ketua Menteri William Patrick Nyigor. Program pendidikan literasi dewasa Leeds mampu memperkukuh kemahiran membaca, menulis dan mengira kepada peserta program terutama masyarakat luar bandar. Program ini dirancang secara bersepadu melalui Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas. Adun Batu Danau Limbang, Paulus Palu Gumbang berkata, melalui program tersebut, ia telah berjaya meningkatkan kecemerlangan komuniti luar bandar dalam pelbagai aspek seperti pendidikan, kebersihan, kerohanian dan patriotisma khasnya di daerah Limbang. Paulus berkata demikian pada majlis perasmian Hari Literasi Kemas Peringkat Negeri Sarawak dan Pelancaran Program Komuniti Sihat Perkasa Negara Kospen Daerah Limbang 2015 di Rumah Sintau, Kampung Lubuk Kepayang, Penganan Limbang. Terdahulu Timbalan Ketua Pengarah Kemas Hasan Manaf dalam ucapannya turut menjelaskan bahawa usaha menangani buta huruf di negara ini dilaksanakan melalui program LEADS yang menumpukan kepada kawasan luar bandar di Sabah dan Sarawak. Ini merupakan satu aktiviti pendidikan tidak formal yang memberi peluang kepada orang dewasa, belia dan belia wanis serta remaja berusia 15 tahun ke atas yang tercicir daripada pendidikan formal bagi mendapat ilmu pengetahuan. Seramai 30 orang peserta dari Kampung Medait Limbang menerima sijil tamat kelas Leeds pada majlis tersebut. Pembinaan jambatan kedua Sungai Limbang diharap akan menjadi ikon dan pintu gerbang bagi pengunjung memasuki bandar Limbang selain menjadi laluan alternatif bagi penduduk di bahagian utara Sarawak itu. Jambatan sepanjang 830 meter dengan kos 150 juta ringgit akan dirasmikan pelancaran pecah tanah oleh Ketua Menteri Tan Sri Adenan Haji Satim berdekatan kawasan kampung Pebahan Limbang esok. Ahli peniman Limbang Haji Hasbi Habibullah memberitahu jambatan kedua sungai Limbang itu bakal merubah lanskap di bahagian tersebut selain memberi kemudahan kepada pengunjung dari Sarawak dan Brunei Darussalam melintasi Limbang dan terus ke Sabah kita amat bersyukur kerana jembatan ini betul-betul akan direalisasikan. Untuk kita di Limbang ini adalah laluan kedua bagi negara daripada perjalanan daripada Kuching, Lundu dan teruslah kepada Brunei Darussalam untuk melintasi Limbang dan terus kepada Sabah. Dan sudah pastinya ini adalah pilihan alternatif kedua dan sudah pastinya akan memberi impak memudahkan penduduk-penduduk daripada selatan Sarawak dan juga negara jiran kita untuk sampai ke Limbang. Sudah pastinya memberi ekonomi kepada kita di sini. Haji Hasbi ditemui pemerintah selepas Majlis Kejohanan Sukan Sekolah dan PIBG Sekolah Kebangsaan Kampung Pahlawan di Limbang. Tambahnya dengan adanya jalan alternatif itu, pastinya akan memedekkan jarak dan masa perjalanan pengunjung ke Bandar Limbang dan berharap pembinaan jematan itu akan melonjakkan lagi pembangunan di bahagian tersebut. Skop ke ibu bapaan masa kini lebih mencabar khususnya bagi pasangan suami isteri yang bekerja. Isteri Ketua Menteri Datuk Haja Jamila Anu berkata selain untuk menyara keluarga, mereka perlu lebih kreatif dan fokus kepada keperluan dan tingkah laku generasi anak yang berbeza. Menurut Datuk Hajah Jamilah, ini kerana generasi anak zaman sekarang merupakan mereka yang lebih terbuka dan dimanding. Katanya mereka sudah didedahkan dengan pelbagai karenah manusia, keganasan dan realiti kehidupan di media sosial sejak kecil lagi. Oleh itu, konsep keibubapaan di zaman ini bukan sahaja memerlukan ibu bapa memberikan pendidikan dan penjagaan di rumah, tetapi juga kreatif dan holistik supaya mudah untuk mendekati anak-anak mereka dan menangani permasalahan anak-anak. Datuk Hajah Jeminah berucap merasmikan seminar Parenting at Work di Wisma Bapa Malaysia di Kuching pagi tadi. Terdahulu dalam ucapan aluannya, Pengarah Unit Sumber Manusia Negeri di Jabatan Ketua Menteri, Dr. Sabariah Putih berkata, kerajaan negeri telah mengambil beberapa pendekatan dalam memastikan penjawat awam mempunyai keseimbangan antara kerjaya dan kehidupan berkeluarga. Salah satu usaha tersebut adalah mewujudkan pusat jagaan kanak-kanak untuk ibu bapa yang bertugas di Wisma di Baitul Makmo dan Wisma Sumber Alam. Katanya usaha itu akan sedikit sebanyak mengurangkan kerisauan dan kegusaran ibu bapa terhadap anak-anak mereka ketika bekerja. Pameran jahitan dan beg huldol terbesar dunia yang diiktiraf World Genius Record kini boleh dilihat saksikan di City One Megamall bermula hari ini hingga 29 Oktober. Bek yang berukuran 7.5 meter panjang dengan ketinggian hampir 5.5 meter dan lebar 3 meter itu boleh memuatkan dua buah kenderaan jenis Pro 2 MyV. Menurut pembinanya Fuli Chai Lee, pengasas pusat latihan jahitan Apple yang berpengkalan di Pucung Selangor itu, seramai 1,492 orang terlibat dalam menyiapkan bek tersebut dengan menggunakan 2,984 helai kemeja terpakai dan mengambil masa selama 6 bulan untuk disiapkan sejak Disember lalu. Jelasnya tujuan utama menyiapkan beg tersebut ialah untuk menyebarkan mesej kekuatan perpaduan dan boleh lakukan sesuatu secara bersama. Fuli Chai ditemui media di ruang pameran yang berlangsung di lobi City One Mega Mall di Kuching. Kuching merupakan destinasi pameran ke-6 Back Hall Hall tersebut selepas Seremban, Melaka, Rawang, Saibajaya dan Subang. Back tersebut yang siap pada 25 Mei lalu mendapat pengiktirafan rasmi dari World Guinness Record pada 7 Jun 2015 dan akan dipamerkan di destinasi seterusnya di Sabah bulan depan. Kucing jantan spesies Aussie Cat yang diberi nama Gambang dipilih sebagai pemenang Household Pet pada pameran kucing antarabangsa Dewan Bandarai Kucing Utara bertempat di Kompleks Pelia dan Sukan di Kucing. Dengan kemenangan tersebut, pemilik kucing itu, Aminuddin Sharif, menerima pelak dan makanan kering kucing jenama Smart Heart seberat 15 kilogram. Tempat kedua jatuh kepada kucing yang diberi nama Black Magic milik Puan Hui Li Ho Lin, manakala kucing yang bernama Ruby milik kepada Encik Mahadi Tamrin memenangi tempat ketiga. Hadiah disampaikan oleh isteri Menteri Pulmahan, Datin Amar Jubani, Tun Tuanku Bujang. Pameran tahunan selama dua hari itu disertai oleh 93 ekor kucing melibatkan 45 peserta dari Sarawak, Sabah, Semenanjung dan Thailand. Antara lain, ianya bertujuan untuk menggalakkan pencinta kucing di bandaraya ini untuk bertanding di peringkat antarabangsa selain mempromosikan bandaraya kucing sebagai tarikan perlancongan. Baik, saudara, setakat ini saja sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung Nasional 5 petang ini.